Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we will present to you about genetically modified organism (GMO) and genetically modified food (GMF) in Islamic perspective. Okay. First of all, I will present to you about GMO. Okay, what is GMO? Okay, GMO is genetic modified organism, refers to plants and animals with genetic structures that are modified and edited in the laboratory to insert genes from other organisms. This technology is capable of breaking down basic genetic barriers not only between species but also between humans, animals, and plants. When scientists use genetic engineering to change genes, gen- genes from an organism, they generally only add one feature that is felt to be beneficial, which is usually for production purpose. Genetic engineering is often done to obtain characteristics that are not normally possessed by the organism, such as longer lifespans, resistance to disease, or even having different colors or tastes. Okay, next, existing plants and animals that are source of food and animals feed undergo genetic engineering to add flavor, quality, and production, including increased nutrient source and increased resistance to insects. Okey, maksudnya kat sini, organisma ubah suai genetik iaitu GMO merujuk kepada tumbuhan dan haiwan dengan binaan genetik yang diubah suai dan disunting dalam makmal untuk memasukkan gen daripada organisma lain. Okey, teknologi ini mampu memecahkan penghadang asas bukan sahaja antara spesies malah antara manusia, haiwan dan tumbuhan. Okey. Okey, apabila saintis menggunakan kejuruteraan genetik untuk mengubah gen daripada satu organisma pada amnya, mereka cuma menambah satu ciri yang dirasakan boleh memberi manfaat, biasanya bagi tujuan pengeluaran. Okey, next. Okey, yang ni ialah antara makanan yang mengandungi GMO, iaitu tomato, rice, sweet corn, wheat dan sebagainya. Okay, next. The existence of GMOs in Malaysia. Okay, until now, Malaysia has acquired various GMO products, including potatoes, soybeans, corn, and canola. GM corn and soybeans are also used as animal feeds and for processing purpose. We are also in the process of producing GM crops such as rice, papaya, bananas, and chilies to fight viral infection, prolong life, and slow down the fast-growing condition. Okay, we also work on genetically engineered oil palm to increase its beneficial oil content and produce nutraceuticals such as vitamin A and E. Okay, next. Okay, effect of GMO products. Okay, GMO have a detrimental effect on body, community, farmers as well as the environment, including is number one is allergic effect on the body, iaitu alahan pada tubuh badan. Okay. When the affected or damaged protein enters our body, it will activate the body's immunity, causing allergies to occur.
This occurs in food engineering, which combines any genes and materials through something that causes allergies in a human being. Okey, maksudnya kat sini apabila protein yang terjejas memasuki tubuh badan kita, ia akan mengaktifkan imunisasi tubuh badan yang menyebabkan alahan berlaku. Okey, hal ini berlaku dalam kejuruteraan makanan yang mana menggabungkan mana-mana bahan gen melalui sesuatu yang mengakibatkan alahan pada seseorang manusia. Okey, number 2 is toxic increase in food. Okay, most plants are toxic to human. Many of the foods we eat have their own toxins, but in low levels that do not interfere with health. Through GMO, it is feared that combining the genes of toxic organisms in plants to be modified cause end users, which is humans and animals, to experience their health problem. Okay, maksudnya toxic increase in food, peningkatan toksik pada makanan. Okay, kebanyakan tumbuhan yang ada kat bumi ni dia bertoksik kepada manusia. Banyak makanan yang dimakan oleh kita mempunyai toksik tersendiri, tetapi dalam tahap yang rendah dan ia tidak mengganggu kesihatan. Menerusi GMO ni dikhawatiri apabila menggabungkan gen organisma yang bertoksik pada tumbuhan yang ingin diubah suai, menyebabkan pengguna akhir iaitu manusia dan haiwan mengalami masalah kesihatan. Okay, number 3 is lowest nutrients levels in plants. Okay, theoretically, genetic modification in crops will reduce the rates of nutrition in modified plants. For example, in soybeans, where studies have found that GMO processes soybeans produce very low levels of phytoestrogen compared to non-GMO soybeans. Okay, maksudnya lowest nutrients levels in plants. Okay, maksudnya menurunkan tahap nutrisi yang ada pada tanaman tu. Okay. Secara teorinya pengubahsuaian genetik pada makanan ia akan mengurangkan kadar nutrisi yang ada pada tumbuhan yang diubahsuai. Okay, contohnya kat sini saya letak kacang soya, di mana kajian telah mendapati kacang soya yang telah berlaku pengubahsuaian genetik ini dia menghasilkan phytoestrogen pada tahap yang sangat rendah berbanding dengan kacang soya non-GMO. Okey. Okay, next. Genetically modified organism, GMOs in Islamic perspective. Okay, Islam has given specialization on how food should be grown, harvested, slaughtered, preserved, cooked, and eaten. These rules has long appeared before the organism genetic modification introduced. A number of Islamic scholars are of the opinion that GM food containing pig or animals genes that are not slaughtered according to Sharia law are illegal to eat. Based on this view, food that is originally halal eaten can turn into illegal if it is contaminated with illegal genes. According to Islamic law scholars on this matter is quite clear. When any illegal substance is mixed into food that was previously halal, for example, tomatoes, it will become haram. Islam is a religion that sees life in its natural or origin forms. Therefore, on determining whether genetic engineering technology can be accepted or rejected, the adverse effects following its implementation needs to be considered. We also need to pay more attention to the teachings
of Islam through the Quran. For example, the Quran mentioned in every situation when the word halal is mentioned, it will be combined with the word tayyiban, yakni good. Okey, secara ringkasnya maksud kat sini, Sarjana Islam ni telah berpendapat bahawa makanan yang mengandungi makanan GM lah yang mengandungi unsur khinzir ataupun haiwan yang tidak disembelih secara menurut hukum syariah adalah haram dimakan. Okey. Berdasarkan pandangan ni, sesuatu yang pada asalnya halal dimakan tapi bila ia dicampur dengan bahan yang haram, ia tetap haram dimakan. Okay, next. Some of the verse in Quran and Hadith that highlight facts about GMOs that contradicts the traditional Islamic way of growing crops and consuming food is number one is from Surah Al-Baqarah and Surah An-Nahl. Okay, O peoples, eat of the lawful and pure things in the earth and follow not in the footsteps of Satan, for surely he is your own enemy. Okay. Maksudnya kat sini, wahai sekalian manusia, makanlah dari apa yang ada di bumi yang halal lagi baik. Daripada surah Al-Baqarah ayat 168. Okey, seterusnya. So eat from the good lawful things which Allah has provided for you and be grateful for Allah's favors if you truly worship Him alone. Okay, maksudnya oleh itu makanlah wahai orang-orang yang beriman dari apa yang telah dikurniakan Allah kepada kamu dari benda-benda yang halal lagi baik, daripada surah An-Nahl ayat 114. Okay, daripada ayat ni ada penerangannya, iaitu therefore before deciding whether GM food is suitable to eat, there are other things to consider than just touching halal or haram. The word tayyiban means good. That means the food must be genuine from the source it is taken. Okey, maksudnya kat sini, oleh itu sebelum memutuskan sama ada makanan GM tu sesuai untuk dimakan, ada perkara-perkara lain yang penting yang perlu dipertimbangkan daripada sekadar menyentuh berkaitan dengan halal ataupun haram, iaitu perkataan tayyiban, yakni baik, yang bermaksud makanan tu mestilah tulen daripada sumber asal dia. Okey, jelas ya? Okey, seterusnya ayat yang ketiga. O Prophet and his followers, turn your faith single-mindedly to the true faith and adhere to the true natures on which Allah has created human beings. The most fashioned by Allah cannot be uttered. That is the true straight faith, through most people do not know. Okay. Maksud ayat ni ialah maka hadapkanlah dirimu ke arah agama yang jauh dari kesesatan, turutlah terus agama Allah, iaitu agama yang Allah menciptakan manusia dengan keadaan bersedia untuk menerimanya. Tidaklah patut ada sebarang perubahan pada ciptaan Allah itu. Itulah agama yang lurus, betul, tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahuinya. Daripada surah Ar-Rum ayat 30. Okay, therefore, from the above consideration, it is possible that GM food actually deviated
deviated from what is accepted in Islam. But before drawing any conclusion, discussion should be include the effects of GM food on other aspects of life and society. Studies have shown some of the toxic effects of GM products on life. Unfortunately, GM agriculture is proving to be detrimental to future generation of humans, animals and plants. Okey, maksudnya kat sini, oleh itu, daripada pertimbangan di atas, ada kemungkinan bahawa makanan GM sebenarnya menyimpang daripada apa yang diterima dalam Islam. Namun, sebelum kita buat sesuatu kesimpulan, perbincangan perlu termasuk kepada kesan-kesan makanan GM itu sendiri daripada dalam aspek lain kehidupan dan masyarakat. Okey. Kajian telah menunjukkan beberapa kesan toksik produk GM kepada kehidupan. Okey, malangnya pertanian GM ni telah terbukti boleh memberi kemudaratan kepada generasi masa depan manusia, haiwan dan juga tumbuhan. Okey, sekian saja daripada saya tentang GMO dalam perspektif Islam. Okay, thank you. Okay, next I will continue the presentation on genetically modified food, or we call it as GMF. Okay. First, we go through definition. What is GMF? Okay, GMF is a food produced from plants and animals that has undergone a process of DNA modification. The word GMO, or genetically modified organism, represents an organism such as plant, animal, or microorganism that goes through the process of DNA modification. So from GMO we will get GMF. This process of DNA modification is done through genetic engineering technology or biotechnology. Okay, kalau kita tengok pertamanya, apakah yang dimaksudkan dengan GMF? Okay, GMF ini adalah makanan yang dihasilkan daripada tumbuhan dan haiwan yang telah melalui proses pengubahsuaian DNA. Perkataan GMO ataupun Genetically Modified Organism pula, dia mewakili organisma, contohnya macam tumbuhan, haiwan ataupun mikroorganisma yang melalui proses pengubahsuaian DNA. Jadi daripada GMO tadi, kita akan memperolehi GMF. So GMF ini adalah lebih khususlah daripada GMO tadi. GMO ini adalah dia lebih general, umum, dan di bawahnya ada GMF. So proses pengubahsuaian DNA ini dilakukan melalui teknologi kejuruteraan genetik ataupun bioteknologi. Okey, proses pengubahsuaian DNA ini sebenarnya berlaku secara semula jadi, tapi pada kadar yang sangat perlahan. Jadi ahli saintis ni dia jumpa kaedah lah untuk mempercepatkannya, iaitu melalui teknologi GMO ini. Jadi antara matlamat utama penghasilan GMO ini adalah lebih iaitu memberi kebaikan lah kepada pengeluar dan pengguna juga. Jadi hasilnya boleh menjadikan tumbuhan dan haiwan yang boleh menghasilkan tumbuhan dan haiwan yang lebih bermutu tinggi, contohnya lebih sihat, lebih tahan lama, lebih tahan terhadap serangan makhluk perosak dan sebagainya. Okay. Seterusnya kita pergi kepada basic sources to GMF production. Okay, there are three. First, land animal, water animal and plant. Okey, kalau kita tengok kat sini, iaitu sumber asas kepada penghasilan GMF ada tiga. Yang pertama adalah haiwan darat, haiwan air dan tumbuhan.
So sumber asas penghasilan GMF ini adalah berdasarkan garis panduan modul supaya menepati prinsip-prinsip makanan halal di Malaysia lah. Kita tengok yang first, land animal. Basically, halal land animals are eaten must be slaughtered first before eating. It's also become one of the condition for enable the animal eaten is by mentioning the name of Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, Allah Subhanahu Wa Taala said in Surah Al-An'am, verse 180. Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Fakulu mimma zukira smallahi alaihi in kuntum biayatihi mu'minin. Okay, mean so eat only of what is slaughtered in Allah's name if you truly believe in His revelation. So the food must also be food which does not have detrimental effect the health and life of the people who eat it. Okey, kat sini kita tengok haiwan darat. Sumber yang pertama iaitu sumber GMF yang berasaskan haiwan darat. Okey, secara dasarnya haiwan darat ni yang halal dimakan mestilah disembelih terlebih dahulu sebelum dimakan. Bahkan bukan sekadar itu saja, malah menjadi satu daripada syarat bagi membolehkan kita memakan haiwan tersebut ialah dengan cara menyebut nama Allah lah masa sembelih haiwan tersebut. Okey, seperti firman Allah dalam surah Al-An'am ayat 118. Okey, maksudnya makanlah yakni haiwan-haiwan halal yang telah disembelih yang disebut nama Allah ketika proses penyembelih dilakukan jika kamu beriman kepada ayat-ayatnya. So daripada ayat di atas jelas kita nampak bahawa setiap sumber makanan yang boleh dimakan oleh manusia adalah halal, suci dan bersih. Selain itu juga makanan tersebut mestilah makanan yang tidak memberi kesan yang memudaratkan kesihatan dan nyawa orang yang memakannya. Next, water animals. Okay, living things live in water only, whether sea or rivers, such as fish, shrimp, crab, and squid. These animals more dominant in the water and unable to living on lands. Okay, Allah said in Surah Al-Ma'idah, verse 96. Bismillahirrahmanirrahim. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walissayyarah. Wa hurima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Wattaqullaha alladhi ilaihi tusyarun. Okay, the above the above verse proves all aquatic life is halal to eat and to take advantage from. Okay, all GMF food products that are water-based animal DNA is halal eaten by Muslim as long as it does not cause harm to them. Jakim in the committee discussion fatwa of the National Council 2011 is also legalized the product based on aquatic life such as fish and the like as long as it is not harmful to human. Okay, yang kedua ni adalah haiwan air. Okay, maksudnya hidupan yang hidup di dalam air sahaja, sama ada laut ataupun sungai. Contohnya macam ikan, udang, ketam dan sotong. Okay, haiwan ini dia lebih dominan lah di dalam air dan tidak mampu untuk hidup di daratan. Kalau kita tengok firman Allah dalam surah Al-Ma'idah ayat 96, maksudnya dihalalkan untuk kamu semua haiwan buruan daripada laut dan semua makanan yang terdapat dalam laut sebagai bekalan bagi kamu dan jaga orang yang berada di pelayaran. Okay, sebagainya lah. Jadi ayat di atas membuktikan semua hidupan air ini adalah halal untuk dimakan dan diambil manfaat daripadanya.
So semua produk makanan TMF yang berasaskan DNA haiwan air ini adalah halal dimakan oleh umat Islam selagi ianya tidak mendatangkan kemudaratan kepada manusia, sama ada untuk jangka masa pendek atau jangka masa panjang. So kalau kita tengok kat sini, JAKIM dalam Musyawarah Jawatan Kuasa Fatwa Majlis Kebangsaan 2011 turut menghalalkan produk-produk GMF yang berasaskan kehidupan air seperti ikan dan seumpamanya lah, selagi ia tidak mendatangkan kemudaratan kepada manusia. Okay, next, plant. Third sources are plants. So all type of plants is halal except poisonous, intoxicating, endangering human health, as well as that produced by a modern biotechnology process that sourced from illicit substances such as marijuana and the like. So Allah has spoken in Surah Al-An'am verse 141. Bismillahirrahmanirrahim. وَهُوَ الَّذِي أَنْشَأَ جَنَّاتٍ مَعْرُوشَاتٍ وَغَيْرَ مَعْرُوشَاتٍ وَالنَّخْلَ وَالزَّرْعَ مُخْتَلِفًا أُكُلُهُ وَالزَّيْتُونَ وَالرُّمَّانَ مُتَشَابِهًا وَغَيْرَ مُتَشَابِهٍ كُلُوا مِنْ ثَمَرِهِ إِذَا أَثْمَرَ وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ وَلَا تُسْرِفُوا إِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ. So, he is the one who produces garden, both cultivated and wild, and palm trees, crop of different flavors, olive and pomegranates, similar in shape but dissimilar in taste. Eat of the fruit they bear and pay the dues at harvest, but do not waste. Surely he does not like the wasteful. Okay. Sumber yang ketiga ini adalah berasaskan tumbuhan. Okey, maksudnya semua jenis tumbuhan dan hasilnya adalah halal kecuali yang berbisa, beracun, memabukkan, membahayakan kesihatan manusia, serta yang dihasilkan oleh proses bioteknologi moden yang bersumberkan daripada bahan yang haram. Contohnya macam ganja dan seumpamanya lah. Okey, kalau daripada firman Allah kita tengok dalam surah Al-An'am ayat 141 tu, maksud dia dan dialah yang menjadikan kebun-kebun yang berjunjung dan yang tidak berjunjung, pohon kurma, tanam-tanaman yang bermacam-macam buahnya, zaitun dan delima yang serupa bentuk dan warnanya dan tidak sama rasanya. Okey, makanlah dari buahnya yang bermacam-macam itu bila dia berbuah dan tunaikanlah haknya di hari memetik hasilnya dan sebagainya lah. Jadi daripada ayat tu kita nampak bahawa semua tumbuhan ataupun hasilnya adalah halal selagi ia tidak mendatangkan kemudaratan kepada manusia. Contohnya tumbuhan yang berbisa, beracun dan sebagainya lah. Next, genetic modification, okay, ataupun proses pengubahsuaian DNA. Okay, kita tengok macam mana prosesnya. Kalau kita tengok dekat sini, Bt protein or natural pesticide produced by a bacterium first extract DNA, then identify the gene, then recombine the gene and transformation. So it comes as TM plant that means modified plants can produce the Bt protein. So kita tengok dekat proses ni, Bt protein ni, Bt ni maksudnya Bacillus thuringiensis. So ia adalah sejenis bakteria tanah, iaitu bahan asas dalam menghasilkan racun serangga perosak lah. So kita ekstrakkan, keluarkan DNA Bt tersebut. Lepas tu kita kenal pasti gen Bt dan kita combinekan gen tersebut ke dalam plant kita
dan akhirnya ia menjadi genetic modified modified organism plants lah. So apabila saintis dia suntik gem BT tadi ke dalam tanaman tersebut, ianya akan menghasilkan satu tanaman yang mampu membunuh serangga perosak disebabkan BT tadi yang maknanya dia yang membawa tanggungjawab sebagai penghapus ataupun dia yang menghasilkan racun serangga perosak. Okay. Next kita tengok labeling of GMF products. Okay. Based on the Food Act 1983 and the Food Regulation 1985, food or beverage obtained through this modern biotechnology method need to be specified as the genetic source on packaging labeling. In addition, statements such as ingredient name genetically modified should be clearly stated on the label to provide information to the user. Okay, this rule came into force on July 9, 2014. Okay, seterusnya kita tengok cara label GMF product ni. Berdasarkan Akta Makanan 1983 dan Peraturan-Peraturan Makanan 1985, makanan ataupun minuman yang diperoleh melalui kaedah bioteknologi moden ini perlu dinyatakan sumber genetiknya pada pelabelan bungkusan. Maknanya kena ada kena nyatakanlah sumber genetik itu daripada mana. Jadi tambahan lagi penyataan seperti dalam kurungan kita letak nama ramuan ataupun bahan, lepas tu selepasnya diubah sesuai secara genetik ataupun modified genetically, perlu kita nyata dengan jelas pada label tu bagi memberikan maklumatlah kepada pengguna supaya pengguna tahu produk tersebut adalah produk GMO ataupun GMF. So peraturan ni mula dikuatkuasakan pada 9 Julai 2014. So kalau kita tengok dekat sini ada dua contoh pelabelan. Kalau kita tengok corn bread tadi, bawahnya ia akan nyatakan contains genetically modified ingredients. Lepas tu kat bawah tu corn flour dalam kurungan genetically modified corn. Okay. Next, advantages of GMF. Okay, these genetically modified foods have the potential to improve life expectancy and food quality, such as tomato. Okay, second, improve the quality of nutrition and health. Third, increase agricultural output. Next, can produce plants that are resist to pests, insects, weather, and disease, such as corn. Okay. Last, can improve protein quality and carbohydrate content. Okay. Walaupun kita tahu produk GMO ataupun GMF ini banyak mendatangkan keburukan ataupun dapat mendatangkan kemudaratan kepada manusia dan ataupun alam sekitar, tapi terdapat juga kebaikan dalam GMF ini. Okay. Terutamanya kepada pengeluar dan pengguna lah. Okay, kalau kita tengok di sini, antara kelebihan makanan terubah sesuai genetik ini, makanan tersebut dia akan meningkatkanlah jangka hayat dan kualiti makanan. Contohnya jangka hayat tomato lah, kalau yang GMF punya dia akan bertahan lebih lama lah. Okay, yang kedua dapat meningkatkan kualiti nutrisi dan kesihatan. So, contohnya golden rice yang diberikan kepada
orang Afrika lah, kerana di dalamnya ada kerana mereka ini kekurangan vitamin A. So saintis dia melakukan proses ubahsuai genetik itu, dimasukkan keperluan-keperluan vitamin A supaya tujuannya adalah untuk menambah nutrisi kepada masyarakat di sana. Okey. Yang ketiga iaitu dapat meningkatkan hasil keluaran pertanian. Okey, seterusnya dapat menghasilkan tumbuhan yang tahan terhadap makhluk perosak, serangga, cuaca dan penyakit. Contohnya macam tanaman jagung tadi yang kita tengok dalam proses tu, dia setelah melalui proses modified genetically dengan DNA GMPT tadi, akhirnya ia menghasilkan tanaman yang tahan ataupun yang mampu membunuh serangga perosak. Jadi petani tidak perlu tidak memerlukan racun lagi lah setelah adanya proses GMF. Okey. Last sekali, ia dapat meningkatkan kualiti protein dan kandungan karbohidrat. Okey. Next, okay. Halal status of genetically modified food. The main essence of the decision issued by the National Fatwa Council regarding genetically modified food is any genetic source obtained from feed sources is illegal. The use of genetic resources that are illegal and can harm human and have a negative effect on the environment is not allowed. Sources obtained from halal animals eaten and slaughtered according to the Islamic law are allowed. Okay. Kalau kita tengok dekat sini, iaitu status halal mengenai proses pengubahsuaian DNA iaitu GMF. Okay. Intipati utama daripada keputusan yang dikeluarkan oleh Majlis Fatwa Kebangsaan berkenaan dengan makanan terubahsuai genetik ni adalah yang pertama, apa-apa sahaja sumber genetik yang diperoleh daripada sumber khinzir adalah haram. Yang kedua, penggunaan sumber genetik yang haram dan boleh memudaratkan manusia serta memberi kesan negatif kepada alam sekitar adalah tidak dibenarkan. Yang ketiga, sumber yang diperoleh daripada haiwan yang halal dimakan dan disembelih dengan mengikut syarak, iaitu macam yang kita cakap tadi, dengan menyebut nama Allah ketika proses penyembelihan adalah dibenarkan. Okey. Okey, kesimpulannya kalau kita tengok GMF ni adalah makanan yang dihasilkan daripada tumbuhan dan haiwan yang telah melalui proses pengubahsuaian DNA. So dia duduk di bawah GMO. So kalau daripada sini kita nampak proses pengubahsuaian DNA ni adalah bertujuan untuk kita tingkatkan lagi untuk beri lebih kualiti terhadap tumbuhan ataupun makanan hasil tanaman tersebut. Kita boleh tahan lebih lama bagi protein supaya sebagai sebagai dapat tahan daripada racun, serangga, perosak, daripada penyakit dan sebagainya lah. Tapi kalau kita tengok hari ini, banyak yang mengatakan bahawa produk GMO ataupun GMF ini mendatangkan lebih keburukan daripada kebaikan. Walaupun ada kebaikannya, tetapi tidak dinafikan bahawa keburukan lebih lagi lah, terutamanya kesan yang kita dapat lihat pada masa akan datang, iaitu
produk-produk ini dia banyak mendatangkan kemudaratan kepada kesihatan manusia. Lebih-lebih lagi ia memudaratkan ataupun dapat memberi kesan kepada alam sekitar kita. Jadi pada pendapat saya teknologi GMO ini perlulah diperbaiki ataupun dipertingkatkan lagi dan dipantau lebih menyeluruh oleh pihak-pihak berautoriti lah supaya proses tersebut lebih memenuhi prinsip-prinsip syariah Islam, iaitu lebih kepada memastikan sumber-sumbernya adalah daripada sumber yang halal. Okey, sumber yang halal ni bukan kita tengok halal dan haram sahaja daripada, tapi kita tengok macam mana proses tersebut dia hendaklah datang daripada sumber yang halal juga. Bukannya sekadar hasil produknya sahaja halal tapi kita tidak tahu bagaimana proses tersebut berlaku. Adakah caranya, prosesnya betul-betul suci, betul-betul bersih, betul-betul daripada sumber yang tulen lah. Okay. Jadi sama-sama kita sebagai pengguna perlulah sedar mengenai kewujudan produk GMO ini dan perlulah mengambil langkah berjaga-jagalah. Okay. That's all from us. Thank you. Okay.